Ni, Mak Huni nak makan. Mak Huni lapar. Yang Mak Huni minta snack premium yang boleh meningkatkan selera makan dan juga water intake. Yang water intake tu kena masukkan dalam air lah. Ada omega 3 yang bagus untuk kulit. Ikan salmon tu kan besar kan. Isi tengah dia ni, ni lah dia ambil. Kan? Mak Huni memang suka sangat ni. Sebab dulu memang waktu mula-mula Mak Huni datang dekat sini, dia makan ikan mentah. Mama pergi pasar setiap hujung minggu beli ikan untuk 1 minggu. Bayangkan, ikan mentah. Mama cuba rebus, goreng. Mak Huni tak nak, dia nak ikan mentah. So, ini ganti dia lah. Dia memang sangat suka lah. Bukan setakat ikan ni bagus, dia sangat berkhasiat.